Sebutir bom lama dipercayai peninggalan Perang Dunia Kedua ditemui di kawasan tapak pembinaan perumahan berhampiran Taman Wawasan Beaufort semalam. Kejadian kira-kira jam 10 pagi itu, bom terbabit ditemui sekumpulan pekerja binaan yang sedang melakukan kerja-kerja pembersihan di kawasan terbabit sejak Mei lalu. Susulan penemuan itu, satu laporan polis dibuat di Ibu Pejabat Polis Daerah Beaufort untuk tindakan lanjut. Ketua Polis Daerah Beaufort, Deputy Superintendent Yusof Zaki Mat Yaakob berkata sebaik menerima laporan itu, sepasukan polis dikerah ke lokasi untuk pemeriksaan. Hasil pemeriksaan menemui sebutir bom lama dipercayai peninggalan daripada kejadian Perang Dunia Kedua. Anggota polis memasang tali garisan polis untuk mengelak orang ramai menghampiri atau mendekati lokasi berkenaan. Bom lama itu dimusnahkan oleh unit pemusnah bom Ibu Pejabat Polis Kontijen Sabah hari ini.